Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertua Negeri Tun Seri Setia Dr. Muhammad Ali Rostam dan isteri Tuan Puan Datuk Wira Asma Abdul Rahman menyantuni pelajar Universiti Teknikal Malaysia UTEM pada majlis berbuka puasa di Masjid Sayyidina Abu Bakar, Kampus Durian Tunggal. Ketibaan TYT dan isteri kira-kira jam 7.05 malam disambut Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Ali dan isteri Datin Seri Utama Munira Mat Yusof. Hadir bersama Mufti Melaka Datuk Wira Abdul Halim Tawil, Naib Chancellor UTEM Profesor Datuk Wira Dr. Rahak Abdul Rahim dan lain-lain kenamaan. Program iftar yang diadakan saban tahun itu bagi mengeratkan lagi silaturahim selain beramah mesra dengan warga UTEM. Terdahulu, majlis dimulakan dengan solat maghrib berjemaah dan diikuti majlis berbuka puasa bersama tetamu yang hadir. Pada program itu juga, Tun Seri Setia Dr. Muhammad Ali turut menyampaikan sumbangan kepada 30 pelajar memerlukan dalam usaha meringankan beban mereka bagi menyambut Aidilfitri yang bakal tiba.